Inilah reog-reogan asli. Khas. Menang-menang kalah. Jangan video joget. Terus joget. Joget ya. Oh. Inilah. Nah. Ya terus joget. Tabui, emo tabui joget. Sedikit. Kalau kalian sesuai. Dipilih. Dia harus berupaya. Ya oke. Mana buta. Terus joget. Eh buta, kau dikit buta. Eh, terus shooting. Engkau. Eh, joget terus. Hiburan khas lebaran. Ya, inilah hiburan khas lebaran. Ya, kos, suki mana-mana.